Hey, Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hari ini saya nak sambung tentang pembelajaran abad ke-21 dan topik yang saya bawakan ialah kemahiran berfikir aras tinggi. Saya rasa kebat ini semua orang dah familiar, cuma mungkin tak tahu lebih teliti. Dan hari ini saya nak cuba terangkan tentang kebat lebih kepada aspek pengajaran moral. Kalau kita lihat, ada dua konsep dalam kebat ini, iaitu pertama ialah tujuannya adalah untuk mengaplikasikan konteks pengetahuan, kemahiran dan nilai dalam keadaan situasi yang baru. Kebat ini sebenarnya diperkenalkan berasaskan kepada keperluan dalam keadaan pendidikan negara dan di seluruh dunia, maka kebat itu perlu dipertekankan. Jadi tujuannya ialah untuk memberi pendedahan tentang pembelajaran berasaskan projek yang melibatkan situasi sebenar yang memberi peluang kepada murid untuk membuat keputusan yang bijak. Contohnya dalam mata pelajaran yang dipelajari tadi, dia akan dapat memperolehi, murid dapat memperolehi elemen kreatif, kritis, boleh membuat penakulan, pandai buat inovasi, menyelesaikan masalah dan juga membuat sesuatu keputusan yang tepat. Di samping itu, dalam kemahiran kebat ini juga, ia menekankan kemahiran berkenaan hidup dan kerjaya. Maksud dia, kebat ini diperkenalkan supaya murid-murid dapat menyediakan diri mereka pada masa hadapan. Okay? Dan kalau kita lihat dalam subjek yang diperkenalkan di dalam subjek KSSR, KSSM yang terbaru ni, antaranya ialah untuk memberikan tumpuan dalam teknologi maklumat serta komunikasi. Benda ini memang dah digunapakai di seluruh dunia. Kedua ialah kemahiran dari sisi keusahawanan, bagaimana cara untuk sebuah hidup. Bila kita dah bekerja nanti, habis belajar, mungkin keusahawanan itu boleh dipertingkatkan dari segi aspek kepimpinan, flexibility, keboleh menyesuaikan diri dan berinisiatif terarahkan diri serta belajar sepanjang hayat. Ini ialah secara general lah, umum tentang pembelajaran kebat yang dikeluarkan oleh bahagian pembangunan kurikulum di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia yang telah dirangka. Okey, jadi pada hari ini, saya nak menekankan tentang pembelajaran kebat ini lebih teliti ke arah pendidikan moral. Kerana dalam asas kebat tadi itu, ianya menyuntik dan menekan kepada aspek nilai yang ada dalam diri murid. Sebab melalui aktiviti kebat ini diharapkan ianya dapat merentas kurikulum di mana murid dapat mempamerkan perwatakan yang mulia, ada kepribadian yang tinggi dan boleh melaksanakan tanggungjawab serta memberikan sumbangan kepada negara, dan murid-murid tersebut dapat menonjolkan elemen kerohanian, sifat keprimanusiaan, ada semangat cintakan negara, kejujuran, integriti, bertanggungjawab dan juga bersatu padu. Jadi kalau kita lihat elemen-elemen kerohanian sebagai tadi itu ialah satu elemen nilai yang ada dalam pendidikan moral, maka sebagai guru pendidikan moral kena pastikan menguasai aspek kebat dalam proses pengajaran dan juga pembelajaran. Jadi kalau kita lihat kemahiran berfikir ini berasaskan kepada aras berfikir taksonomi Bloom yang kita lihat tu daripada kemahiran aras rendah, daripada pengetahuan, kepahaman, boleh lihatlah. Okey, dan juga di sebelah itu ialah Anderson, di mana ini ialah satu taksonomi yang dijadikan sebagai asas kemahiran berfikir tadi tu, tahap-tahapnya daripada asas kepada tahap yang sangat tinggi untuk memperkembangkan minda serta potensi murid dalam pemikiran, pelaksanaan, tindakan seperti yang saya telah ceritakan sebelum tadi tu. Okey, dan kalau kita lihat ini, ini ialah tahap pemikiran yang dikeluarkan oleh bahagian pembangunan kurikulum. Maksudnya benda ini standard digunakan. Jadi kalau kita nak melaksanakan pengajaran moral, kita boleh gunakan dia sebagai panduan. Contohnya kalau saya berikan di sini tahap pemikiran yang paling asas sekali di bawah itu adalah mengingat. Maksudnya bila kita mengajar, pastikan murid dapat mengingati apa yang kita ajari tadi dan boleh menyebut semula, boleh menerangkan dan sebagainya itu sampailah boleh mencipta. Itu yang kita nak tunjukkan dalam kebat. Apabila boleh mencipta, ia boleh menghasilkan satu idea ataupun produk ataupun kaedah yang sangat kreatif dan juga inovatif. Contohnya, kalau kita mengajar nilai patriotisme, kita nak budak tadi faham apa dia patriotisme, cintakan kepada negara. Kemudian dipahami, dia boleh aplikasikan dengan mungkin melukis gambar bendera, analisis kenapa perlu cintakan kepada negara Malaysia, menilai kalau kita tak cintakan kepada negara Malaysia, apa terjadi kepada kita, sampai tahap mencipta, beliau mungkin boleh menghasilkan satu
Abang cakap tu lagu, contohnya lagu kemerdekaan yang baharu boleh membuat satu sumbangan seperti menghasilkan laman blog tentang cintakan negara kita Malaysia. Maksud dia, pelajar tadi tu dengan amalan nilai pendidikan moral, dia telah mengubah dan mengupayakan fungsi tadi tu sampai tahap mencipta. Itu yang kita nak tonjolkan melalui kemahiran PKR setinggi ini. Jadi kalau kita lihat, ini ialah metrik dia, senarai kata kerja lah, mengingat, memahami. Kalau kita lihat itu, kata kerjanya contohnya mengingat, mengecam, mengulang, menyenaraikan, mengenal pasti. Jadi kita boleh buat arah soalan berdasarkan kepada frasa-frasa ini, mengingat, memahami, mengaplikasi, menganalisis dan menilai mencipta. Sama juga macam anda dapat soalan tugasan, soalan peperiksaan, ada aras-aras yang digunakan supaya anda dapat menguasai semua aras-aras ini sekaligus boleh menjadi sebagai seorang yang berdaya keterampilan seperti yang saya cerita sebelum tadi. Okey, dan seterusnya adalah persekitaran pembelajaran yang menyokong KBAT. Kalau kita lihat dalam konteks KBAT ini, kalau anda bakal menjadi guru nanti, anda kena lihat di mana susun atau bilik tadi itu perlulah diselaraskan supaya dapat memenuhi kehendak dalam proses pembelajaran KBAT. Contohnya, murid boleh buat aktiviti inquiry, penyelidikan pembelajaran secara kolaboratif. Maksudnya saling antara murid bersama murid, guru dengan murid dapat bertindak untuk menghasilkan satu pembelajaran kelas yang sangat merangsang aktiviti berfikir tadi itu. Jadi susun atau KBAT ni sebenarnya banyak rujukan-rujukan di internet, boleh anda baca. Ini sebahagian contohlah di mana susun atau ini supaya senang guru dan murid berinteraksi dan berkolaboratif sesama mereka. Tidak seperti zaman saya belajar dulu, kelas tu hanya disusun ke depan sahaja tapi tidak ada elemen bersemuka, saling berkomunikasi, berdiskusi kan, tidak ada. Tapi sekarang ni dengan ada KBAT, ini telah diubah suai supaya mampu memberikan impak dalam proses pengajaran dan pembelajaran. Jadi inilah teknik penyoalan KBAT. Kalau kita lihat, contohnya tahap pemikiran mengingat tadi tu ada diberikan dia punya contoh-contoh lah. Saya bagi contoh sampai elemen mencipta, tahap pemikiran dia iaitu boleh menghasilkan idea atau produk atau kaedah inovatif, kreatif dan inovasi. Macam saya kata tadi lah, kita mengajar tajuk nilai patriotisme sampai tahap mencipta tadi tu, murid dia tu mungkin boleh mencipta logo Hari Kemerdekaan, boleh mencipta lagu kan, sampai tahap yang cukup luar biasa yang mereka lakukan. Jadi itu yang kita mahukan. Kalau kita cakap pasal nilai kesayangan kepada ibu bapa, dia mencipta apa? Contohnya dia mencipta satu orang cakap tu, satu acara yang cukup memberikan kenangan kepada ibu dia, membuat kejutan sepanjang hari lahir ahli keluarga. Kita nak begitu, di mana dia boleh berfikir di luar kotak. Walaupun murid tu tahun 1, tahun 2, tahun 3, tapi dia dah boleh berdaya saing, mampu membuat sesuatu yang meneroka lebih besar. Jadi sebagai guru pendidikan moral, anda kena lebih daripada mereka supaya mereka ini dapat menjadikan ini sebagai satu inspirasi dalam proses pengajaran dalam kelas. Kalau kita tengok contohnya pendidikan moral, tajuk nilai 2 baik hati, standard kandungan guru memberi bantuan kepada jiran. Tajuk dia, dia baik hati bantu kepada jiran. Contoh soalan mengingatinya, apakah maksud dengan baik hati kepada jiran? Baik hati kepada jiran tu ialah kita bersopan santun, baik dan sebagainya. Tapi kalau kita sampai soalan aras yang terakhir, iaitu aras mencipta, jika anda telah kehilangan orang tersayang dalam sebuah kemalangan raya, anda ingin membuat sesuatu untuk membantu mereka, rancangkan satu aktiviti. Nampak tak? Dia dah ke arah merancang sesuatu perkara yang perlu murid itu buat. Itu yang kita nak supaya murid ini tonjolkan sesuatu yang di luar kotak fikiran mereka, yang tak ada dalam pelajaran tapi mereka cuba fikir untuk mereka lakukan dan juga laksanakan. Jadi benda-benda ini semua anda kena simpan semasa menjadi guru nanti, guna pakai dalam proses pengajaran dan pelajaran anda. Jadi itu sahajalah saya nak terangkan tentang kemahiran berfikir aras tinggi dan ianya diambil daripada Kementerian Pendidikan Malaysia bahagian pembangunan kurikulum 2014 berkenaan dengan KBAT. Sekiranya ada masalah, boleh berhubung dan berujuk kepada saya, kerana KBAT ini sangat penting dalam proses pengajaran pembelajaran, apatah lagi pada zaman pandemik sekarang COVID-19. Maka KBAT itu satu perkara yang perlu ditimbangkan dan digunapakai dalam proses pengajaran pembelajaran. Itu sahaja, sekian, terima kasih. Assalamualaikum.